Panasnya, bila nak habis ambil gambar ni? Awak, saya dah tak tahan panas. Cukuplah ambil gambar ni. Eh, sabarlah awak. Pengalaman ni cuma sekali je dalam hidup kita. Bila lagi kita nak ambil gambar macam ni? Alah, lain kali je lah. Lagipun nanti kan awak boleh kahwin lagi. Astaghfirullahalazim. Saya hampir terlupa saya boleh kahwin lagi. Kesian awak terpaksa berpanas. Bro, okey. Cukuplah ambil gambar. Isteri saya dah panas ni. Nanti masa saya kahwin satu lagi, baru kita ambil gambar betul-betul. Cantik bro, menjadi rancangan kita. Terima kasih sebab bawa bergambar di tempat panas.